Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, hari ini saya akan mempersembahkan pantun yang saya telah buat. Baiklah, pantun ini bertemakan tamak membawa padang. Pagi-pagi ke pasar tani, bawa bakul penuh berisi. Orang tamak tak kenal erti, asal dapat dia tak peduli. Tamak harta, tamak kuasa, hati gelap tiada cahaya. Rezeki orang dia tak rasa, yang penting diri bahagia. Dulu kawan ramai bersama, sekarang hilang entah ke mana. Sebab tamak lupa semua, kawan sejati pun dia hina. Kalau tamak dunia dikejar, akhirnya diri jadi binasa. Hati keras tak kenal sabar, hilang tenang datang gelisah. Rezeki Allah luas terbentang, untuk semua tiada beza. Tapi si tamak takkan tenang, asyik mahu lebih sentiasa. Orang tamak tidur tak lena, fikir harta siang dan malam. Duit bertimbun pun tak gembira, hati gelisah penuh dendam. Tamak haloba bawa derita, kawan pun lari, rezeki pun surut. Kalau hidup tiada reda, apa guna harta bertimbun berturut. Belajarlah jadi sederhana, cukup sekadar yang dikurnia. Bila hati reda dan bersyukur, hidup damai tak perlu dia. Tamak bukan tanda berjaya, tapi lambang nafsu bermaharajalela. Kalau jiwa tak tahu menahan, akhirnya rebah di jalan dunia. Jadi pedoman untuk semua, jangan tamak dalam kehidupan. Bersyukur selalu pada yang besar, hidup bahagia penuh ketenangan. Sekian daripada saya. Terima kasih.